Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah, kepada saudara Cinasi sebagai pengurus majelis, kepada tentu Mustafa Taib yang ada pada hari ini bersama kita, kepada yang saya hormati Ustaz Umar Khalid, dan kepada Ustaz dan kepada kawan-kawan sahabat yang ada pada hari ini. Jadi apa ni, resolusi pembentangan yang sebenarnya ada kepada Ustaz Noor. Dia tersampai lagi, mungkin dia sampai, dia boleh sambung sikit. Jadi apa yang dibincang secara langsung dan tidak langsung tadi, dan perbincangan yang ada mungkin mengandungi tambahan-tambahan, yang mungkin juga ada mengandungi beberapa ketelitian dan mungkin juga sedikit-sedikit kepadatan yang perlu ditambah, mungkin kita boleh buat beberapa semula lah dengan Ustaz Umar Khalid. Tetapi apa yang boleh dibuat secara khulasahnya dan sebagai suatu apa ni, pandangan-pandangan sekitar selalunya, bahawa kita mengetahui bahawasanya apa ni, orang kafir sama ada dia kafir zimmi ataupun kafir mu'ahadah ataupun kafir harbi ataupun syibih kepada seumpama ni, ialah semua jenis kafir kufur ni, ia adalah musuh kepada Islam, musuh kepada agama, musuh kepada umat Islam, dan musuh kepada Nabi dan seluruh kitab Allah. Jadi yang pentingnya kita tahu bahawasanya mereka ini adalah musuh kepada Islam dan Allah dan Rasulnya. Jadi di dalam kaedah itu, untuk kita menghadapi dia di dalam negara Islam dan hukum Islam, kita melalui di dalam beberapa tertib hukum. Antaranya apabila dia minta'ah, dia melakukan kebaikan-kebaikan yang sedia ada, dan dia termasuk di dalam perjanjian-perjanjian yang sedia ada, mungkin kita boleh masukkan dia kepada zimmi, kepada mu'ahadah dan sebagainya. Dan satu lagi, apa yang disebutkan oleh fuqaha, oleh ulama-ulama Islam yang dahulu kala dan sebagainya, bahawasanya hubungan kita dengan orang kafir ini ialah ada tiga ataupun empat tahap-tahap dia. Antaranya ialah mukhalafah, iaitu diharuskan di dalam agama kita sekadar daripada jual beli, daripada pinjam meminjam, daripada kita ni apa ni, daripada kita pinjam dia, bekerja dengan dia, daripada kita ni bergadai dan seumpama, daripada muamalah-muamalah yang zahir. Dan yang keduanya ialah mukhadamah ataupun khidmat, iaitu adalah jamhur ulama'nya adalah ditegur. Kerana kita sebagai Islam tertinggi melakukan khidmat kepada dia, yang mungkin benda tu adalah di apa ni, dibincang panjang di dalam kitab-kitab fuqaha, di dalam berbagai mazhab, dan juga di dalam kitab-kitab hadis dan tafsir. Yang ketiganya ialah istikhdam, kita mengambil dia buat khidmat di dalam tentang wulatul muslimin. Ini dibincang panjang oleh Ibn Qayyim di dalam Ahkam Al-Zimmah, oleh Ibn Qudamah, dan juga oleh Al-Mawardi dan seumpamanya. Sebagaimanakah dan setakat manakah, setahap manakah dibolehkan kita istikhdam dengan orang kafir yang zimmi. Dan yang keempatnya ialah melatih dia sebagai awliya. Hal ini pun dibincang di dalam tafsir secara panjang juga. Yang kelimanya ialah dianah ataupun agama yang benda tu betul-betul agama dia, seperti apa ni, hati kepada pengkebumian dia, hati kepada majlis-majlis yang tentang adab dan agama dia, yang mana disebutkan oleh Ibn Qayyim dan lainnya bahawasanya antara benda ittifaq ulama, bahawasanya kita tidak boleh mengambil bahagian di dalam benda-benda yang ada unsur-unsur keagamaan dia secara qat'i.
dan benar-benar isti'anah dengan dia di dalam benar-benar agama kita pun adalah ittifaq ahli ilmi, tidak boleh tak secara langsung ataupun tidak langsung. Jadi satunya yang disebutkan tadi di dalam perbincangannya ialah apabila kita sekarang kita kena aku, kita kena akui dan kita kena mengakui bahawasanya umat Islam sekarang berada di dalam tahap yang paling lemah di dalam dunia, yang mana kita diasuh, ditentang dan di seluruh keadaan kita ni adalah terdesak. Jadi dalam keadaan-keadaan itu mungkin kita di dalam setengah-setengah benda kita boleh toleransi ataupun tersamuh dengan apa ni, dengan orang-orang kafir. Tetapi dalam bahagian kita yang betul-betul kita mempunyai fakta, kita mempunyai bukti, kita mempunyai hak yang mutlak dan kita dibenar di dalam perlembagaan, di dalam masyarakat, di dalam kehidupan kita, tetapi masih lagi kita melakukan tasamuh, itu hak paling menyedihkan kita. Contoh-contohnya banyak bahawasanya kita boleh melakukan. Yang satu laginya ialah kita tengok contoh bahawasanya di negeri Kelantan sendiri dah, apabila ada kematian orang Buddha, orang Cina di kuil dia di Jalan Sultan Zainal Abidin, sampai polis eskort pengemudi kebumikan dia ni sampai kepada kubur di tengah jalan penuh dengan traffic light, dilakukan oleh polis yang diberi permit benar tu oleh kerajaan, oleh polis, oleh kerajaan negeri dan seumpama. Ini ada sesuatu yang kita rasa sedih. Dan yang keduanya ialah memberi suatu benda yang amat longgar di dalam orang-orang kafir melakukan kehidupan dia ni sampai menghimpit kepada kehidupan Islam dan seumpamanya, dan banyak benda-benda yang tidak ada dan tidak perlu kita buat. Tetapi apa dalam perbincangan tadi yang disebutkan oleh Ni Aziz bahawasanya kita lakukan semua ini ialah kerana dasar insan. Jadi Ustaz Nuri kata dasar insan tu ialah dasar mendapatkan undi. Jadi undi dan politik diletakkan segala-galanya sampai hak kita sebagai Islam, sebagai agama, sebagai benda-benda yang tidak patut buat kita lakukan ialah kerana politik dan agama. Yang mana kita tidak dapat beza hak agama setara mana, hak insan Muslim setara mana, hak insan sebagai masyarakat setara mana, kita tak kena beza dah. Itulah antara benda yang menyedihkan. Dan yang keduanya, kita tahu bahawasanya dahulu apabila dibaca ayat kuliah ayyuhal kafirun, kita sebut bahawa ayat ni adalah ayat mansukh dengan ayatus sayf. Tetapi sekarang ni kita untuk mengamalkan dengan ayat ya ayyuhal kafirun pun sudah tidak mampu, kerana bahawasanya ayat ni boleh diamalkan di negara China, di negara komunis, di negara barat, tetapi dalam negara kita sendiri pun sudah kita tidak dapat melakukan kerana mencari kuasa politik, kuasa undi dan sebagainya. Itulah antara yang menyedihkan kita, hubungan kita orang kafir. Dan kita beri toncang, beri muka kepada orang Hindu, orang Buddha, orang Kristian dan sebagainya, sampai dia masuk mencela, sampai dia masuk serai kepada agama kita. Itulah mungkin yang boleh kita lakukan perbincangan yang lebih mantap di dalam masa-masa akan datang. Bagaimanakah dan apakah yang kita patut lakukan? Kita tengok, saya ambil contohnya di zaman kerajaan zaman Datuk Mak Yaakob, dia melakukan pembesaran kepada tanah-tanah. Contohnya di Tumpak tu ialah di kawasan-kawasan orang Sia, orang Kino, itulah juga di Jelawak, dengan secara tidak langsung termakan kawasan-kawasan orang kafir tadi. Tetapi di dalam kerajaan hari ini ialah sesuatu yang beza. Tetapi kerana dia tidak membawa Islam, orang tidak nampak benda itu ialah sesuatu benda yang ada manfaat kepada orang Islam. Itulah sedikit daripada intipati yang dibuat pemesan tadi. Wallahu a'lam.